Pasal <laughs> wahabi memang dia ada dua Ini, pun masalah orang-orang kita ke Kadang-kadang dia generalize satu wahabi Wahabi ni banyak Tapi secara umumnya Pengasasan wahabi tu dia berlaku dua kali Ibn Taymiyah cerita lain Ibn Taymiyah ni zaman 728 hijrah Dia masa tu tak ada wahabi tak ada apa lagi lah Kurung ke-8 hijrah Cerita wahabi ni adalah Pada tahun 1703 Kelahiran Muhammad bin Abdul Wahab Tahun yang sama lah kelahiran Syah Waliullah Dehlawi tu Itu di India lah Tapi nak abang dia pun nak tahu yang sama Muhammad bin Abdul Wahab lahir 1703 Dia meninggal 1792 masih Ia ni orang yang mencari rentok sebab zaman dia tu dia melihat banyak kurafat dan sebagainya menurut sudut pandang dia lah Zampar, tanpa, aku nak mengatakan dia betul ataupun salah tapi sudut pandang dia kenapa umat Islam mundur era itu era kurun ke-18 itu memang umat Islam dibelenggu oleh krisis pemikiran sebab tu zaman tu Al-Afghani mai untuk menawarkan pemikiran masing-masing Al-Afghani dengan cara pen Islamism yang kemudiannya Sheikh Kutub Muhammad Abduh yang, yang mempopularkan kemudian tapi gagasan tu dah ada pada era itu mengisi kekosongan umat Islam yang kata kurun ke-18 ni kita macam kosong kontang perbahasan idea tak ada berhenti setakat dulu Ibnu Khaldun saja. Lepas tu dah habis kosong dah. Jadi pok-pok ni lah masing-masing menawarkan ideologi masing-masing. Al Afghani dengan pemikiran dia pan Islamism, Muhammad bin Abdul Wahab dia melihat pendekatan Ibn Taymiyah itu betul. Tapi aku melihat secara peribadi, Syekhul Islam Ibn Taymiyah betul pada zaman dia sebab dia berhadapan dengan Mongol, kekerasan, pembunuhan, perang. Jadi itu menunjukkan Ibn Taymiyah perlu membawa mesej Quran Hadis sahaja, Quran Sunnah sahaja kerana nak mencari orang kata apa? Same foundation balik, nak menyatukan umat Islam balik. Aku melihat begitu. Ha, bagi aku konteks lain, dia petik pendekatan Ibn Taymiyah daripada zaman dia. Bukanlah nak katakan dia salah. Hatta Dr. Karawi pun memuji Muhammad bin Zahab. Kita tak mahu nak kata dia salah ataupun betul. Cuma aku nak contoh baik dia. Dia pulang ke kampung dia, dia diberikan jawatan Qadhi. Dan masa dia dia Qadhi tu dah nampak ada kekerasan-kekerasan dia. Dan ada satu kes tu dia hukum rejam dengan batu seorang perempuan yang berzina. jadi orang kampung dia tak boleh terima lah benda tu. Sebab pendekatan tu dah lama orang Islam tak buat. Tiba-tiba dia buat balik. Nampak syadid sangat kan. Mungkin boleh buat cara lain, boleh boleh hantar kaunseling apa ke kan. Hampir rejam dengan batu tu. Tapi di sudut agama betul lah apa dia buat tu. Bahasa perempuan tu memang dah kahwin lah. Dan dia mungkin mungkin terlalu laju lah dia nak jump pergi lima tu eh dan adik dia Abdul Rahman bin Abdul Wahab dengan bapak dia ni antara orang yang tak setuju dengan dia lah pasal pendekatan dia terlalu keras akhirnya dia diusir dia diusir ke perkampungan di Dar'iyah dia jumpa dengan seorang lelaki lelaki ni nama dia Muhammad bin As-Saud Muhammad As-Saud ni jadi Muhammad Abdul Wahab jumpa Muhammad As-Saud founder as ni tu bendera Saudi di dua pedang tu kan jatuh dia ke dua Muhammad itulah tu lah perlambangan kepada bukan perlambangan maksud dia satu Muhammad Abdul Wahab satu Muhammad As-Saud jadi orang politik jumpa orang agama setelah Muhammad saud dia ada tentera dia ada army tapi dia tak cukup pengaruh dia nak nak pengaruh dia perlu orang agama eh, Muhammad bin Al Wahab dia ada agama dia ada pengaruh ulama ni ulama lah juga kan dia orang alim juga cuma dia tak cukup dana politik tak ada ketenteraan yang nak buat bagi pihak dia jadi berlangsung kerjasama antara keduanya ini kan aku nak bela berlebihan cuma aku nak beritahu faktanya keganasan Wahabi betul-betul berlaku tahun 1801 1802 tadi tu yang aku kata Muhammad Ali Pasha dipanggil tu poin aku adalah keganasan Wahabi memuncak setelah Muhammad bin Al Wahab tak ada Muhammad bin Al Wahab meninggal 1792 so, eh, Muhammad bin Asaw meninggal tak? dia lagi awal dia 17 60 kot tak silap aku selaku. tapi dia lagi awal zaman itu yang ambil alih tahta bapak dia ni ialah Abdul Aziz Al saud Abdul Aziz sebab aku takut orang keliru dengan nanti pengasas Saudi moden 1930-an Abdul Aziz Al saud juga betul tak raja Saudi pertama yang ni yang orang suka tercampur cerita ada yang ni krisis kurun ke-18 lah yang ni krisis moden sebab tu nak kena bagi faham yang Abdul Aziz Al saud ni dia anak Muhammad As-Saud dia direct anak dan dia ni memang betul betul fighter lah founder of modern Saudi bukan itu Abdul Aziz bin Abdul Rahman Al saud keturunan dia jugalah ha, cuma Cuma dia bukan anak direct Sebab yang ni kurung ke-18 lah Yang ni dah kurung ke-20 Jadi yang ganah kau-kau ni Ini Abdul Aziz Al-Saud Yang direct anak daripada Muhammad Al-Saud ni 18.01 Dia pun pergi serang Karbala Bunuh 3,000 orang Clear Kemudian Dia pun pergi serang Madinah Literally serang Dan dia memusnahkan kawasan-kawasan Orang kata pun macam Makam Bukanlah musnahkan Rosakkan Satu segi baga pada pandangan Dia benda ni salah lah Kurafat Jadi aku nak cuba berlaku adil kepada dia Mungkin bagi dia ini kurafat Sebab itu ideologi Muhammad Abdul Wahab Bagi dia punca kemunduran Islam pada kurun ke-18 adalah kerana ini. Umat Islam kalit tapi duduk di kubur, berzikir apa. Tapi kalau lah Muhammad bin Abdul mahu berhenti sebentar dan tengok hayati, mungkin tak begitu. Masa ni uh, nation state Saudi Arabia tu tak ada lagi. Okay, Saudi Arabia ni 1932. Itu kemerdekaan Saudi. Cuma pada era yang, yang kita sedang kita, kita cerita ni, awal kurun ke-20, 1801, 1802 dan sebelumnya ini, Mekah dan Madinah dikenali sebagai apa? Hijaz. Kawasan yang geng-geng Wahabi di duduk ni adalah Najat. Okay, nanti Saudi ni gabungan semua ni lah. Jadi, mereka ni serang Hijaz. Hijaz masa tu dikontrol oleh keturunan Hashimi ataupun kita sebut sebagai Syarif lah, keturunan Rasulullah lah. Yang diberi amanah oleh Uthmaniyah untuk you jadi governor dekat Hijaz. Banyak Hashim. Kita kata Hashimi lah sekarang ni siapa? Sekarang ni Raja Jordan, keturunan itulah direct. Apa-apa? Descendant ke? Bersama Inggeris dah. Jadi depa ni pi serang bukannya serang seperti mana skala macam depa serang Karbala tu tetapi depa pi musnahkan binaan-binaan ni. Sebab pada pandangan depa inilah punca kemunduran umat Islam. Segala apa yang saya cerita tadi itu semuanya saya muatkan di dalam buku Alfu Sanatin 2 yang sudah berada dekat pasaran sekarang. Alfu Sanatin 2 ni merupakan sambungan daripada Alfu Sanatin 1. Kalau Alfu Sanatin 1 hari tu kita cerita daripada Saidina Uthman sampai kepada jatuhnya Uthmaniyah. Yang buku ni kita sambung daripada jatuhnya Uthmaniyah sampailah kepada kurun-kurun moden masihlah. Bagi yang berminat untuk dapatkan buku Al-Fusnatin 2 ini boleh dapatkan dekat link yang disediakan oleh MS Studio.